Okay, next question. Saya kosong, tak ada apa-apa. Apa, -apa terkah, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhtarazak bin Badri. Saya quote kata mukadimah awal Datuk Seri tadi iaitu mengislahkan berdasarkan ilmu. Kalau ilmu itu didoktrin secara positif dua tahun sekurang-kurangnya sebelum 2008. Saya percaya kerajaan seketuan sekarang ini adalah Pakatan Rakyat. Dan saya tahu susuk tubuh yang bernama Anwar Ibrahim ini berketerampilan, berkaliber dan ke depan dalam kepelbagaian isu kerana ilmunya. Baiklah. Soalan yang ingin saya bangkitkan, rakyat hari ini didoktrinkan dengan istilah takut, didoktrinkan dengan kepelbagaian isu. Tapi sedahkah kita, sedahkah Datuk Seri dan juga kepimpinan-kepimpinan tak kira daripada mana-mana parti dalam pakatan rakyat maupun daripada Barisan Nasional sendiri bahawa institusi pendidikan hari ini seawal tadika hinggalah ke universiti telah maaf Datuk Seri dirogol dengan begitu dahsyat sekali. Saya di antara orang yang terlibat dengan isu SPBS dan saya bawa penasihat uh, presiden saya Cikgu Haji Noizat untuk beliau juga bertanya dengan Datuk Seri. Semasa belasan tahun yang Isu SPBS adalah yang pertama ya Datuk Seri Kita akan ada isu kedua yang lebih hebat Betapa JKF belasan tahun ejaan Al-Quran salah eja hingga hari ini tidak dibaiki Dan tidak dibetulkan Al-Quran tu Kita ada isu ketiga keempat Kita ada 37 isu Tapi kita satu-satu Jadi sekarang ni Datuk Seri Soalan saya ialah Bagaimanakah tentang apa saja manifesto ia semua bermula dengan ilmu bagaimanakah ilmu itu boleh sampai benar-benar rakyat faham terima kasih mesti ada selain benda politik ke universiti ke dan program mesti ada program latihan atau usrah atau discussion group ya, di kalangan anak muda untuk menimba ilmu ya, kalau tidak nilai kita ni dengan RM500 rm ringgit. kita jual semua. Jadi tekanan yang sudah sebut itu betul. Tidak ada sistem authoritarian atau kediktatoran atau pimpinan yang zalim yang menggalakkan pemekaran ilmu. Ilmu itu tidak mekar dengan sendiri. Ilmu itu mekar dengan dengan sikap pimpinan yang baik. Apa kata Sayyidina Ali bin Abi Talib tentang ilmu? kata dia lazzatul ma'rifah ma dia ilmu itu love for knowledge and scholarship bukan scholarship beasiswa scholarship ya itu kecintaan hmm. kepada ilmu ya yeah. itu sehingga harus jadi sesuatu yang lazat hmm. itu kata dia lazatul so, lazzatul ma'rifah ma <laughs> itu maknanya tidak ikut Kurikulum sekolah dia menggalakkan bacaan ya, buku sejarah baik tafsir Quran baik novel baik tapi pilihan itu penting ada orang tanya macam kita sekarang komputer percuma semua ada dalam satu komputer ya. iPad semua ada dalam iPad okey no sebab itu latihan dalam ni inner struggle itu penting bentingnya tu benting dalam diri kita. Uh, dan saya selalu sebut di antara uh, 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 sasterawan dan uh, penjai yang Inggeris yang saya uh, uh, kagum T S Eliot apa dia kata tentang information knowledge wisdom tetari <laughs> baik apa ada sekali lagi Information Knowledge Wisdom Maklumat Ilmu Kebijaksanaan Atau hikmah Kan beza Ini pemikir Inggeris ni T.S. Eliot Between information Which you can gather Ada information yang bukan knowledge Ada knowledge yang bukan wisdom jadi tahap ilmu itu begitu rupa. Bagaimana kita nak tahu? Kita tahu hanya dengan uh, menimba ilmu, membaca, mengenal apa dia yang hak dan yang batil. Again, balik kepada pangkal perbicaraan kita. Iaitu soal akhlak atau etika. Mana kita tahu fonografi uh, itu normal information yang rendah dari segi akhlak. Mana kita tahu? Dia kata ni liberal society mana-mana pun boleh. Tapi kita ada nilai. Ini system of values itu penting. Ya. Jadi eh penyelesaiannya. Baca. Orang umpamanya prasangka terhadap agama. Sekarang ini kalau terhadap Islam ni disebut Islamophobia. Fobia tentang apa saja Islam. Islam ini penggadas, Islam ini potong tangan, Islam ini kahwin banyak. Islam, I mean, Islamofobia ini diterapkan kerana ilmu. Kerana kedangkalan, kerana kejahilan. Ya, dibawa dengan target tertentu. Dan ini tu orang terhadap Islam. Orang Islam pun macam juga. Kadang-kadang dia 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 tolak Hindu ataupun uh, Faham Buddha atau Kristian hmm, Dari segi akidah beda. Ini, dengan salah paham. ini orang nak kata anu plural. Ini kat kajang penuh ni. Dia kata anu samakan. Saya tak samakan. So akidah tak sama. So salat tak sama. Saya pergi kalau pergi gereja saya bagi ucapan. Saya pergi masjid saya salat Kan kategorinya berbeza. Tetapi jangan kita tolak tanpa ilmu because ada yang yang boleh kita appreciate. Dari segi the great works by Mahabharata Ramayana ke Tirukura atau the various versions of the Bible ada. Saya promote dulu masa saya dalam dalam tinggi saya guna um, Anjo persidangan terbesar dalam sejarah mengenai Islam dan Confucianism. Islam and Confucianism. Okay. Baik. Baik. Yang ini ni, sebab apa? Kita bawa pemikir-pemikir Islam. Jadi orang Cina ramai ni yang Confucianist. First time, dia kata, dia duduk di Malaysia, umur dia 40, 50. Pertama kali dalam sidang, dia dengar Islam daripada orang yang faham Islam. Bukan daripada menteri UMNO. Daripada orang yang faham Islam. Okey. Kemudian, orang Islam pula kena duduk juga. Dengar daripada Profesor Tu Wei Meng. Tu Wei Meng ini, One of the world's authority on Neo-Confucianist School. Dia dulu Profesor Harvard, sekarang di Beijing. Ya? Memang kawan saya sekarang. Ya? Tu Weiming dia nak terangkan tentang Confucianism. Bila dia sebut begitu, Confu uh, termasuk Tu Weiming, dia kata, kat Ai, dia kata, oh, Noah, this is shocking. I say, why? It, it, this is Islam. There's so many things in common with Confucianism. Oh my God, I have no understanding of this. Dia itu pertama kali dia mengaku terkejut dan kagumnya kerana titik pertemuan yang besar di antara Confucianism dengan Islam. Soal virtue, soal kemanusiaan, soal filial piety. Macam-macamlah prinsip yang dalam dalam Confucianism. Tapi soal akidah, kita solat macam kita juga. Okay. Jadi sebab itu jangan kita samakan pluralism itu bukan maknanya kita samakan agama itu saya tak dukung faham itu tidak tapi nak tunjuk bagaimana orang dia cuba labelkan. Jadi manggilah ustaz Ustaz Amno itu tu bahaya anu no, ni akidah ni akidah, akidah. apa yang kita kata? Padahal sudah bila kita pergi ke gereja macam saya pergi berucap kan kali ini kali pertama orang Kristian dia dengar the positive side of Islam. Ya. Yeah. Kata kita, oh, lain aku tengok. Jadi ini penting. Begitu juga boleh kita dengar, Confucianism, oh begini ni Confucianism. Saya, kawan saya dulu anak Maharaja, Maharaja bukan anak Maharaja Kashmir. apa sing? Apa? Maharaja Kashmir Ya apa tahu, Tamil Nadu ya, Maharaja Kashmir um, Karam Singh. Maharaja Karam Singh. Okay. Dia itu pemikir Hindu yang terkenal. Ya. Yeah. Tapi kalau saya beberapa kali forum dengan dia di India itu, dia start dia kata, I must begin by recognizing uh, my dear brother Anwar because he is one of the few who respects religious freedom and give strong recognition for our faith. And this to me, ah, dia sebut Islam yang dia baca. Buku ini, buku ini, Syahwalullah Dehlawi sebut begini. Ini, jadi bagi sebab tu bagi saya, ini yang interfaith dialog yang penting yang kita bawa ke pemusuhan. Ini sekali lagi, jawapannya apa? Knowledge, sudah. Bagaimana, you are young, 19 tadi, 20-an. Tak apalah nak tengok movie, nak relax, nak Uh, Justin Bieber, Never Say Never ke apa ke. Okey lah, ya, tak tahu lagu apa dia yang lain. Setengah orang dia ambil strong view. Saya tak mahu sebab saya masa saya muda, saya peminat Elvis Presley. Ricky Nelson, Neil Sedaka, Beatles. Okay. Uh, kalau Melayu, P. Ramlee Saloma. Kalau Indonesia, um, Syed... Effendi, um, S. Effendi. Kalau Indonesia, uh, kalau uh, in, in, in India, Mukesh, uh, MGR pelakon, yang penyanyi ya, uh, Mukesh, uh, Lata Mangeshka, Mama Rafi, dos, uh, dos, tena, raha, So bila anak muda sekarang nak dengar, I don't mind. Tapi jangan jadi satu khayalan. Tak ada kerja lain. Everyday movie, everyday you uh, know, lagu. Jadi bila nak menimba ilmu? So the challenge is to use time wisely. You can ada a target. Saya masih di penjara. Saya orang kata penjara tak ada uh, letih. give up dah. Saya tak ada time, tak cukup time. Ha. Huh. Tak cukup time di penjara. Time untuk apa? Baca kerana saya ada target. I must finish Shakespeare the entire works by the end of the year. Maksudnya every week satu Shakespeare. Because Shakespeare itu dia tunggak sastra Inggeris. Maknanya dia panggil dalam Western Canon oleh salah seorang pemikir terkenal Barat, Alan Bloom. Dia kata Shakespeare itu ialah pillar of Western Canon or knowledge. Jadi saya baca, tak sempat. Tak, habis, empat kali setengah seluruh works of Shakespeare. Jadi sebab, sebab itu saya bagi tahu, bukanlah bagi contoh, sudah nak baca Shakespeare empat kali setengah, kena masuk penjara dululah. Okay. Tapi yang saya nak tekankan, nothing stop from reading. Orang tanya, buku apa saya baca sekarang? Saya baca tak disiplin. Sekarang um, dua bulan yang lalu saya baca buku Gura on India After Gandhi. India After Gandhi. dalam 600-700 halaman. Tak habis kita sebelah. Kemudian saya duduk baca pasal tentang humanism. Ada French political thinker, very renowned, humanism in Islam. Baca-baca setengah tak habis pula lagi. You know? Jadi kadang-kadang kadang kena desakkan nak berucap. Hmm? Saya nak pergi Jepun. Eh? Jadi saya berbalik dari Jepun-Jepun. Jadi saya nak, nak guna juga tentang memikir Jepun ni. Jadi Japanese political and philosophical thought. Jadi baca. Jadi saya harap saudara keep, keep that tradition. Okay. Next.